Syarikat swasta diseru berkolaborasi dengan produksi tempatan bagi menjayakan pelbagai aktiviti seni dan budaya di negara ini sekaligus membolehkan pemberian rebat cukai sehingga RM700,000. Menurut Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Dato' Mohamed Aidin Ketapi, ia secara tidak langsung menjadikan persembahan seni dan budaya akan terus berkembang rancak serta memberi pulangan kepada ekonomi negara. Suka saya menyatakan di sini bahwa kolaborasi ini akan menikmati rebate cukai berdasarkan subsection 34(6)(K) Akta Cukai Pendapatan tahun 1967 yang telah memperuntukkan penajaan aktiviti kesenian, kebudayaan dan warisan tempatan dan asing yang akan diadakan di dalam negara boleh diberi pelepasan cukai sehingga ringgit Malaysia RM700,000. Beliau bercakap pada sidang media selepas melancarkan program tahunan Istana Budaya 2019 di Ibu Negara. Tahun lalu sebanyak 25 persembahan berjaya dipertontonkan dengan jumlah kehadiran seramai lebih 90,000 orang dengan kutipan jualan tiket keseluruhan RM3.8 juta. Musikal Ola Bola mendapat tajaan paling banyak dengan 7 penaja dari syarikat swasta berjaya mendapat potongan cukai pendapatan. Antara persembahan menarik bagi tahun ini, Ola Bola The Musical musim kedua, konsert retro 70-an dan 80-an, konsert Ella Unplugged, Dayang Nova Izzah 2 Dekad, konsert Hail Husaini, Teater Tun Fatimah dan banyak lagi.